Hi, hi, Jen. Good morning, good morning. Good morning. Breakfast, bo. Ako piyo, alam mo, umti, dan lang po, masuit ngay mo. Ano ba niyong mag tigilay sila? Bang mga le? Kapsikam to, akwi ka, on kang komplikate yung. Kapsikam pinray siya mo, awas yung akwi, ang kwali nga, ay bo, bread. Ma? Wow, so far. Oy, so far mo. Fit kem. Kung yung amos. Amos. Tu nghe amos chú. Zo par. Zo par rồi mồi. Bằng anh ấy. Lâm lù. Lâm lù đi lâu. Lâm lìa. Điện cho ra mà. Cả thấu bây thì mà ghế quá xíu xíu kiểu. Tôi đi day 2. Part 2, day 2. Breakfast is served. Kita ubah istilah macam siapa ni? Kita ubah istilah macam Kisangar City, this is Kisangar City. So, main Kisangar village sih le. Ud kata awak Kisangar City ni. Mau nong zhong zui ber. Lihat juga. Kita saya juga. Kita tu boleh berdua itu mah. Hujan kari sabtu rabu ya tu. Saya kembali dengan lelaku mereka kini kini jam menit pasu ke Genoa. Masa. Doktor Marsi. Mah. Tu apa? Pasu. Family. Ah. Kita sambui lah hebat. Ah. Anda berapa sisma? Hehehe. Nah nak. ไอ้ที่น่ะน้ำพิซซ่อนจอนเสียเสียได้แค่เที่ยวพยายามเสียแล้วที่ไปฉันสลันฉันสลันขับขับขับเลยเลยที่ไหนเสียพี่นั่นที่ไหนเดี๋ยวคงมีความเป็นสิ่งคนสอนน่ะที่มันเว้นแค่นี้ก็มีมาอย่างมาเลยมีของมีอะไรกินแล้วก็หมูปั่นน่ะดิ Let's go. Ini kalau nanti tiang teh dia, dah ni mah. Hotel. Macam mana? Nak si mana? Ah, ada tak gay mulai lian eh? Video yang sama. Nak si mana? Lagi dia. Terusan lagi neng lemo. Ah, all this night concert. Jadi ya, Monday lah. Terusan ini Monday. Ya ya, Zing, Adi, K. Busy, kau kelak lek dekat juga. Hoi lo tel, apa kamu? Apa kau mulai lihat lo? Ah, kau have video nama mutu kibang lo hilat lihat ni. Lihat lihat ni kau. Tungkai cie, sing thon mama kecik dia kira. Desa Pat View tunjuk di dalam dia sama orang pihak di ubang zaum ini nak buat apa ni lagi bang zaum Thank you.
Bias ko ngayon din na diyan mo. Ako kal tok thi bale. Mo lần chuyên xong rồi. Sí, ya está, ya. Hi, forget. All the very best to them. Iswang mama maywa. Akwa peo. Ay thay tingin na. Bawa pa. Inam toy sang tuhi chi thay na. Pai kong lele ni. Okay pa ke. Thank you. Siamte, music siamte. Tung taklam,
anek ding me ding bol non ka hitawa wa ka bol kitchen kana ding wa wa ju kalum ding wa hi kena ka gi mai ma ma to son ba na bong sa pok me edit cha dan ki lo awan de bong sa pok ni ma ma inta เกเลมุนิร์ฟาฮาเกเลมุนิร์ฟาฮาชิงนายจิงเขาเตี้ยเนี่ยเสียค่ะมังอ่ะมัวมซาเก้บอยไลฟ์ลีซามอ่ะมัวเมย์บอยจะตามมัวไลฟ์ลีซามอ่ะเตี้ยบอกว่าฮีเจอ่ะมัวจิงละเนี่ยอันนี้มันจะลงเราขาดีบอกว่าไอ้จิงก็ตัวไอ้จุดนี้ Kau mau kamu kau hobi cemok kan lu sih non dia mbak kaca, kira-kira apa? Ah, cuma lagi, cuma lagi. Cita nak kira cakap lu mau apa? Ya tu kau mau.